Are you excited? Are you ready? So, ni baju Haziq nak pergi kerja lagi. I might be wearing this. I might not. Yalah, player punya baju ni dia very fit tau. Kalau tak okay, Yalah pakai baju yang macam ni. Yang ni dia punya. Ni Andra punya. Andra pun maybe pakai kuning, not hijau. Are you ready? Okay, Andra pakai ni dulu. And then kalau apa-apa jadi, warna hijau tu. Are you ready? Siapa nak tengok, boy? Fireworks and Papa! Nak tengok Papa? Nak. Nak. Are you ready, sayang? Woohoo, yay! Ni dah standby ya. Ha, ni dah standby. Dia dah standby. Hey, yang ni dia dah standby satu. Salam abang, jap lagi jumpa kat stadium. Okay. Give me five. Lambat. Give me five. Lambat. Give me five. Lambat. Give me five. Okay. Adik. Lambat. Bye. Hai, sweetnya kalian. Ha? Suruh hantar baju, seorang susu. Okay, so now we dah ready. Cumanya Syabil tak sampai-sampai lagi. Tak jam teruk. So, Rara cepat dah sampai. Padahal rumah dekat je dengan stadium. Wah, abang. Abang pakai, nak pergi mana ni? Awak ni minat sangatlah dengan papa awak ni. Bukan polis lah. Polis je. Hey dia, pandang depan. Kita kat mana sayang? Oh. Papa. Papa. Okay, jom. Pakai shoes, okay? Okay. Alright, let's go. Lambat, lambat. Lambat, lambat.
Thank you.
Jason Derulo.
Pangkat Tujuh. Kerana beliau adalah semangat kami. Tanpa beliau, kita tidak akan ada tiap-tiap tahun macam ni. Comment, share and subscribe. Bye bye. Bye bye.